Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah Kita dipanjangkan usia sehari lagi Untuk bertemu hari Kamis 25 September 2025 eh. Aa, Saya terpaksa, eh, saya bukan terpaksa lah, Saya sentiasa bersyukur eh, Umur ni dipanjangkan lagi sebab umur saya ni dah 62 tahun Dan minggu lepas baru saja Kawan baik saya uh, Umur sebaya meninggal eh. Jadi dapat umur sehari Sehari ni kira bonus lah eh. Aa, Kita bangun pagi, lah, bangun pagi Umur 60 lebih ni eh. ya jadi saya rasa bersyukur lah, dan saya berharaplah isu Palestin ini akan selesai sebelum saya mati lah ya. Dan maaf semalam, semalam petang tadi ya saya tak dapat bersiaran sebab ada mesyuarat dan juga taklimat pasal program kemasyarakatan eh, oleh tim office kita ni, tim Demi Negara, tim Wabi Baral untuk besok kita ada program nak mengedarkan makanan kepada gelandangan di kawasan Medan Tungku, di kawasan Coket, Kawasan beberapa kawasan di KKL lah, eh. Kita bukan setakat nak mengedarkan makanan, kita nak beri uh, bantuan tuala wanita kepada gelandangan wanita eh, sebab ada banyak laporan-laporan daripada orang ni. Dia orang kadang-kadang terpaksa mencuri daripada supermarket sebab apa tak ada duit nak beli tuala wanita bila datang period ni terpaksa curi. Ah, buat orang kena tangkap masuk jail, lepas tu keluar duduk jadi gelandangan lagi. Eh. Jadi kita bukan setakat ni kita akan edarkan dan juga kita akan edarkan makanan khas untuk kanak-kanak yang gelandangan ya. Eh. Ada juga ramai kanak-kanak ya. -kanak, eh dan juga uh, ubat-ubatan yang perlu untuk golongan ni macam panadol kadang-kadang dia orang ni sakit tak ada duit nak beli ubat eh. Ah uh, yang lah macam panadol, ubat gatal-gatal, minyak angin semua tu lah ya. Eh. Dan juga kita akan bagi khidmat nasihat kepada yang mana yang hilang IC, yang tak tahu macam mana nak apply bantuan masyarakat, uh, bantuan zakat, eh bantuan uh, jabatan kebajikan masyarakat eh. Kita akan bagi khidmat uh, ni kalau kita dah ada pengalaman dalam bidang tu dan kita juga bagi khidmat nasihat lah eh. Mana-mana banduan yang baru keluar penjara tu eh ah ya, balik keluar penjara yang ada juga yang bawa keluar hospital ya keluar hospital tak tahu nak pergi mana ya. bergelandangan di Kuala Lumpur ya dan juga kita akan besok akan bawa seorang doktor ya. seorang doktor doktor perubatan yang um, yang volunteer ya, untuk uh, merawat yang mana-mana sakit-sakit ni ya uh, uh, on on the spot lah ya uh, volunteer besok jadi saya akan uh, mengiringi doktor lah ya uh, dan uh, tapi uh, besok untuk untuk projek esok kita dah ada kita dah ada sumbangan kita dah ada sumbangan makanan, kita ada sumbangan macam-macam lah ya, eh? daripada orang ramai. Lah. Eh? Terima kasih, Alhamdulillah. Terima kasih kepada yang dah bagi sumbangan. Kepada yang nak bagi sumbangan untuk projek kita seterusnya, boleh uh, ni saya letak QR Code. Eh. Uh, boleh nak bagi dua ke ah uh, QR Code. Uh, YB Bara PLT dan yang ini khas ya eh, terus kita guna untuk projek-projek uh, kemasyarakatan dan juga projek-projek sosial kita lah ya. Eh? Uh, QR code ni. Ah, uh, QR code ya. Yeah? Okey. Terima kasih. Dan uh, Hari ni saya nak jual mulakan dengan um, cerita pasal global somut flotilla dulu ya eh, di mana dijangka ramai ya eh, akan sampai di perairan Palestin dalam masa beberapa hari lagi 2 3 hari lagi semalam keluar berita beberapa kap, uh, kapal turut ditakut-takutkan oleh drone ya eh. mungkin dia ada letupan mungkin dia tak mengecun ke apa yang mengelilingi beberapa buah kapal termasuk kapal daripada Malaysia dan dari Itali ya eh. saya tengok um, kru kita ni uh, Tuan Haji Zainal ni agak dalam kerisauan, eh nak kata takut tak risawan jugalah eh ah ha. ha, semalam eh keluar berita dan bergituan berikutan tu kapal daripada Itali eh telah menghantar isyarat kepada pihak berkuasa Itali dan bergituan a uh, berikutan daripada tu menteri pertahanan Itali ya eh, iaitu Guido Crosetto telah menghantar sebuah kapal laut atau navy frigate eh role action untuk memberi bantuan kepada kapal-kapal yang mana ramai rakyat Itali terlibat eh terlibat dalam um, uh, global fortila ni lah eh. Ha, Tuan Haji Zainal Rashid juga eh. Zaira Ali telah melaporkan perkara yang sama malam tadi. Saya tengok live dia. Dan drone-drone tu dikatakan menyekat gelombang-gelombang alat komunikasi pelayar-pelajar tersebut. Eh. Ha, dia nak kacau. Eh. kacau. Dan eh, dia orang berada dekat, dekat pelayaran Greece. Eh. Saya rasa ini rakyat Israel dekat Greece lah ni. Eh. Celaka betul. Eh. Jadi kemudian baru sebentar tadi. ya, eh, saya baca Spanyol pula. Eh. Spain eh, telah menghantar kapal tentera laut bagi mengiringi global semut flotila ni. Kerana ada ramai juga rakyat Spanyol yang turut belayar. Eh. Ha, bagaimanapun setakat ni belum ada sebarang kerosakan pada kapal ataupun kecederaan pada mana-mana peserta lah. Eh. Ha, tapi belum ada lagi kabar bantuan daripada kapal-kapal uh, tentera laut daripada Mesir dan juga Turki yang sedang mengadakan latihan peperangan kat situ ya. Eh. Jadi sama-sama lah. Eh. Kita teruskan berdoa supaya Allah menjaga keselamatan mereka hingga mereka selamat sampai dan selamat balik ya. Eh. Doa Doa itu penting ya. Eh. Okey. Aa, dan uh, saya nak mainkan satu video lah ya, sebelum uh, kita bergerak seterusnya. pada jam 6:50 pagi tadi saya telah berpeluang bercakap dengan Presiden Amerika syarikat Donald Trump. Saya memaklumkan bahawa pada jam 6.50 pagi tadi, saya telah berpeluang bercakap dengan Presiden Amerika Syarikat, Donald Trump. Wow, satu kejayaan hebat oleh Perdana Menteri kita eh. Sebab, sebab terberjaya mendapat panggilan telefon daripada Donald Trump eh. Ah, ha, kabarnya dia jemput eh. kita jemput Donald Trump ni datang ke Malaysia eh. Ram to visit Malaysia next month for ASEAN Summit. Celaka betul lah. Ha? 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 Kalau saya ada peluang, saya nak baling kasut kat muka dia. Kau nak, aku letak aku dalam pun tak apa. Puas hati lah kalau aku dapat baling. Tak kena pun tak apa. Janji puas hati eh. Ha? Macam pemberita dekat Iraq eh. Ha? Jadi saya tengah troll eh. FB pagi tadi. Ternampak ucapan PMX lah ya. Eh? Jadi saya nak kongsikan dengan semua lah ya. Eh? Jadi tajuk yang saya nak ceritakan hari ni lah bagaimana Pemimpin-pemimpin eh? Eropah ni, pemimpin EU ni lebih bodoh daripada gajah-gajah Arab ni. Eh dan Presiden Amerika ni eh, dan Biden Trump telah memperbodoh-bodohkan pemimpin Eropah ni eh, dan juga eh, satu gelombang baru di Amerika eh, free America from Israel eh. <diri> jadi kita dok kata raja-raja Arab ni bodoh-bodoh tapi saya rasa pemimpin-pemimpin negara Eropah ni lagi bodoh eh. kenapa? kita mulakan dengan kebodohan tentang NATO lah ya eh. Selepas Perang Dunia Kedua, NATO ditubuhkan eh, untuk mengimbangi kuasa ketenteraan Soviet Union. Eh. USSR hampir separuh daripada negara-negara di Eropah itu sebenarnya adalah sekutu Soviet Union termasuklah sekarang ni negara yang dah keluar daripada Soviet Union eh. jadi masuk akal lah eh, NATO ni diwujudkan selepas Perang Dunia Kedua eh. tapi setelah Soviet Union ni runtuh pada tahun 1991 eh, Disember Rusia dah tak sekuat Soviet Union eh, dan dah tak bagi ancaman pada negara-negara Eropah pun dan salah satu syarat eh, Rusia kata bagi eh, kalau am um, Ha, jangan kembangkan lagi ahli NATO ke arah timur eh tapi NATO terus dibesarkan eh dengan kehendak Amerika bilamana satu persatu negara-negara Eropah blok timur macam Czechoslovakia, Hungary dan Poland ha, telah menyertai NATO eh ha. kemudian pada tahun 2004 ha, atas pujukan Amerika kerana kepentingan geopolitik dia ha, dia nak nak menghimpit Rusia negara-negara bekas Soviet Union pun macam Latvia, Estonia, Lithuania, Slovakia, Slovenia turut menyertai NATO atas Pujukan dan dasaskan daripada Amerika eh. Jadi Bulgaria dan Romania bekas kutu Soviet pun turut menyertai NATO eh. Diikuti dengan Albania dan Kroasia pada tahun 2009 eh. Dan kemudian Montenegro ya eh, setelah berpecah uh, um, Yugoslavia berpecah tu Montenegro ya, eh. pecah Montenegro, Bosnia, Serbia, Croatia uh, eh. uh, Montenegro menyertai Uh, NATO pada tahun 2017, North Macedonia tahun 2020 dan terakhir sekali Finland eh, pada tahun 2023 dan juga Sweden pada tahun 2024. Eh. Pada mulanya penyertaan Sweden ni dihalang oleh Turki, tak, -tah tahu macam mana dia nego, nego Sweden pun masuk juga, eh, bodoh juga. Semasa uh, dan penyertaan Finland dengan Sweden ni ialah semasa perang eh, sedang berjalan di antara Rusia dengan Ukraine. Eh. Uh, kenapa saya katakan pemimpin-pemimpin Eropah ni bodoh? Eh, ialah kerana pertama sekali. Fungsi NATO ni selepas berakhirnya perang dingin eh, hanyalah untuk beli senjata daripada Amerika sebenarnya. Ya. Eh? Bukannya nak berperang dengan ni. Ya. Eh? Amerika sebagai abang besar NATO lah, Big Brother memaksa setiap anggota NATO ni membelanjakan mula-mula 2% eh, daripada jumlah belanjawan negara tu. Ya. Eh? Maknanya kalau belanjawan dia uh, 500 bilion, ya, eh? maknanya Uh, 10 bilion eh, kena spend untuk untuk pertahanan. Eh. Jadi bila Trump take over sebagai presiden, dia tingkatkan lagi sebanyak sampai 5% daripada jumlah belanjawan negara-negara Eropah -negara ni. Ya eh? gara-gara NATO ni untuk belanjakan beli peralatan perang eh. Ini semua untuk melariskan penjualan senjata Amerika dan mengayakan lima syarikat-syarikat pengeluar senjata Amerika iaitu Lockheed Martin, Raytheon, Boeing, Northrop dan juga General Dynamics eh. Kemudian Amerika ni disengaja cari pasal dengan Rusia dengan memujuk bekas-bekas negara Soviet menyertai NATO Putin dah bagi amaran sejak 2004 lagi tentang bahaya pengembangan NATO ni tapi tak dihiraukan eh oleh Amerika eh. Presiden Amerika kata none of your business eh, apa Joe Biden kata eh, kemudian Amerika cuba mempengaruhi Ukraine, negara terbesar di Eropah ni selain daripada Rusia untuk menyertai NATO, jadi Amerika mulakan dengan regime change di mana pemimpin Ukraine yang pro-Rusia telah digulingkan dengan bantuan CIA, Ukraine ni um, Rusia dah beritahu, ini dah cross the line eh, nah, tapi dia buat juga eh, jadi Rusia bertindak balas dengan terus menawan Crimea eh, tanpa pertumbuhan darah sebab rakyat Crimea ni rata-rata keturunan Rusia dan berbahasa Rusia eh. Jadi tak ada pertumbuhan darah dalam masa satu hari saja dia take over Crimea. Satu dua harilah lah ya. Eh. Jadi Amerika pula bertindak dengan memberi bantuan keuangan eh, untuk membesarkan tentera Ukraine dan juga membantu tentera Ukraine menekan pemberontak-pemberontak um, di Luhan dengan Donetsk. Dua wilayah di Ukraine ini yang nak merdeka daripada Ukraine ya. Eh. Um, daripada Ukraine, eh, Luhan, Donetsk ataupun dikenali sebagai Donbass. Eh. Donbass. Ini semua eh, kerja Amerika sengaja nak cari pasal dengan Rusia supaya apabila Rusia serang Ukraine Amerika ada sebab nak kenakan sekatan ekonomi ke atas Rusia dan membekukan aset-aset kewangan Rusia dalam bentuk US dollar dan juga dalam bentuk euro eh beratus-ratus bilion eh jadi akhirnya pada bulan Februari tahun 2022 PD cerita Rusia telah menyerang dan menakluk lebih daripada 25% wilayah Ukraine dalam masa sebulan saja. Tapi kemudian Ukraine serang balas balik, dapat balik dalam 5% lah ya. Tapi sekarang ni Rusia tengah marah lagi ya. Yang bodohnya negara-negara Eropah ni, lebih bodoh daripada raja Arab ni, pun percaya dengan propaganda Amerika yang Rusia sebenarnya nak menakluk semua sebahagian besar daripada Eropah ni ya. Rusia tak berminat pun, pun nak menolak Eropah, ya. dia cuma Oh jangan kacau aku je dekat Ukraine tu dia kata. Yang bodohnya negara-negara EU ni pun ah, dengar cakap US dan berhenti beli minyak dan gas dari Rusia. Ya. Dia beli minyak dan gas jauh lebih murah. Eh. Dia beli minyak dengan Rusia ni. Sebab apa dia bukan hantar pakai kapal. Eh. Sebab apa kos nak hantar kapal mahal. Dia pakai pipe. Eh. Jadi bukan guna kapal. Berhenti beli minyak daripada Rusia. Eh. Dan yang bodohnya pemimpin-pemimpin Eropah ni. Rata-rata ekonomi dia ni sangat-sangat bergantung kepada minyak dan gas daripada Rusia. Terutama sekali penaraju ekonomi Eropah iaitu Germany. Eh. Jerman. Eh? Dia sanggup berhenti bila Rusia, yang bodoh dengan negara-negara EU ni, sanggup beli minyak dan gas daripada Amerika dengan harga yang jauh lebih mahal. Ini semua kerja Amerika, dia pegang, dia boleh jual minyak dengan gas dia kepada negara-negara Eropah ni. Jadi Amerika janji dengan EU ni, yang Rusia tak akan bertahan lama setelah dikenakan sekatan ekonomi, paling kuat pun setahun, Rusia tak akan mampu lagi berperan dengan Ukraine. Dia kata setahun saja Rusia tak akan mampu berperan dengan Ukraine, sebab apa? flu dia habis, duit dia habis ya, eh. ekonomi dia akan bankrap eh. Tapi sebaliknya berlaku, 3 tahun belum bankrap lagi ya. Ah eh. uh, tapi berlaku Rusia memang dah plan daripada awal ya. Eh. Dia dah prepare military industry ekonomi dia. Eh. Rubel jatuh sekejap saja dalam beberapa minggu saja lepas tu naik lebih tinggi daripada sebelum perang eh. Maknanya rancangan dia nak melingkupkan ekonomi Rusia ni telah gagal eh. Jadi minyak-minyak Rusia pula eh dijual kepada China dan juga India. India pula ambil kesempatan beli murah-murah daripada Rusia banyak-banyak proses kemudian jual balik mahal sikit kepada negara Eropah bodoh tak bodoh negara Eropah eh? ni walaupun minyak Rusia juga eh? yang bodohnya pemimpin-pemimpin EU ni selepas ditekan oleh Trump dengan tarif yang tinggi eh, sanggup sign agreement untuk beli minyak daripada mereka dengan kontrak beratus-ratus bilion dolar selama bertahun-tahun eh? yang bodohnya negara EU ni apabila Ukraine tak berjaya mengekang kemarahan Rusia eh? dengan bantuan negara-negara Eropah ni juga bantuan mereka Amerika sekarang nak cuci tangan eh. Di tangan dia kata sekarang ni aku tak nak perang dengan Ukraine ya. Aku supply senjata kepada Ukraine tapi negara Eropah bayar. Bodoh tak bodoh. <laughs> Lagi bangang daripada gajah-gajah Arab saya rasa eh. Ha. Eh nasib baik eh rakyat negara-negara Eropah ni majoritinya tak bangang eh. macam pemimpin-pemimpin orang ni eh. pemimpin dia ni bangang, rakyat dia tak bangang eh. Jadi samalah macam negara-negara Arab ya eh? rakyat dia eh sokong Palestin eh tak bangang eh raja dia yang bangang eh takut eh sementara tu eh takut eh jadi saya rasa pemimpin-pemimpin Eropah ni memang bangang betul lah eh kau pergi perang dengan dengan Rusia tu buat apa eh, eh? eh satu kilang daripada Jerman dah diletupkan dekat, dekat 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 Ukraine satu kilang buat drone eh, daripada Turki dah diletupkan dekat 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 Ukraine eh? Sekarang ni dia nak berperang lagi ya. Trump dia ingat dia boleh menang lagi. Eh. Dia terpaksa lah, terpaksa ya. eh. Dia nak melemahkan Rusia. Tapi saya rasa Rusia akan menang dan saya harap Rusia akan menang. Kita Ukraine kut kut supaya dia lebih kuat dan ada masa nak tolong geng-geng kita di, di, Iran dan Pakistan ya. <laughs> Jadi sementara tu ya, di Amerika satu gelombang baru tentang isu Palestin dan tentang apa yang berlaku di Gaza khasnya ya, sedang memuncak. Eh. Ya. Kalau dulu kalau dulu semenjak penduduk Gaza ni dizalimi oleh pengganas-pengganas Israel eh, banyak tunjuk-tunjuk perasaan dan juga demonstrasi berlaku di seluruh Amerika dan juga di Eropah sebab bersimpati dengan rakyat Gaza. Mula-mula dia bersimpati dengan rakyat Gaza. Eh. Dia bukan sokong Hamas sangat. Eh. Bersimpati dengan rakyat Gaza. Eh. Kemudian ada gelombang kedua berlaku. Eh. Gelombang golongan muda dah mainkan peranan yang sangat besar eh, di media-media sosial. Eh sehingga mengimbangi media-media arus perdana yang rata-rata menyokong Israel. Media arus perdana dia macam sial, memang dibiayai oleh Israel dan menyembunyikan jenayah perang Israel Ah tapi kuasa media media sosial ni YouTube lah, ah TikTok lah semua telah mengimbangi tu. Jadi gelombang ketiga sekarang sedang berlaku dalam beberapa minggu ini ialah gelombang anti Israel ya yang berlaku buka hampir seluruh Eropah dan juga hampir seluruh Amerika sekarang ni. Maknanya dia telah meningkat mula-mula bersimpati dengan um, bersimpati dengan rakyat-rakyat Palestin. Kemudian golongan kedua eh dia main peranan eh uh, dia menyokong uh, dia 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 sokong Palestin eh mula simpati. Lepas tu free Palestine simpati pada sekarang ni bukan setakat Ah bersimpati bukan setakat sokong Palestin. Dia orang dah ada gelombang anti-Israel. Terutama sekali ha, di Eropah dengan Amerika sebab apa? Uh, ha, dia orang dah tak setuju dengan negara dia orang ni. Ha, membantu genocide yang berlaku di Israel. Eh. Ha, sebab dah bocor dah. Eh. Ha, dah tak boleh ditutup oleh media-media propaganda uh, Yahudi ni. Eh. Uh, Zionis ni. Eh. Jadi gelombang ketiga yang berlaku dalam beberapa minggu ni adalah gelombang anti-Israel. Eh. Bukan lagi gelombang um, free Palestine. Eh. Anti-Israel ya. Eh. Uh, yang berlaku di seluruh Eropah dan juga di Amerika sekarang ya. Eh rakyat Amerika, golongan muda ya dan pelajar serta um, golongan umur pertengahan eh, bukan saja sekadar bersimpati dengan rakyat Gaza malah sekarang ni tunjuk perasaan dan pergerakan sudah meningkat kepada tunjuk perasaan anti Israel eh. Ada saya tersasul tak? Apa cerita tentang Polandia ataupun Ah Poland ni cakap dia dia bukan berani serang pun eh tutup tu acah dia. Ah. West Bank juga senang dengan Ah tadi West Bank ni ada masalah sikit sebab apa? Rakyat um, Palestine di West Bank ni dia nak uh, apa Abbas Abbas tu berhenti ya eh, sebab apa uh, Abbas ni apa uh, Mahmud Abbas ni dia macam pro Israel juga eh. Ha uh, patu dia kutuk Hamas ya. Eh. Ha uh, ada satu pro seorang perjuang lah di di ni nama dia Faruq Al-Baluchi apa eh. Ha uh, dia di penjara Israel eh. Ha uh, dia nak dia ni dibebaskan pemimpin uh, di West Bank lah. Ha uh, ya yeah, West Bank pun teruk kena ya. Eh. Uh, dan baru-baru ni ya eh, uh, Terbongkar eh, ni apabila si babi setan Yahudi mengumumkan eh, yang dia nak takluk sebahagian daripada West Bank ni eh, telah mendapat reaksi yang sangat keras daripada rakyat Eropah dan juga rakyat Amerika dah terbongkar kejahatan eh. Ah, terbongkar kejahatan dia lah ya. Eh. Malah golongan-golongan Yahudi yang tua-tua, Yahudi Ortodok di Amerika dan juga yang muda-muda sekarang ni eh, mula terang-terang memerangi ziz, rejim Zionis ni. Kalau dulu rakyat Amerika atau dulu eh, ini bukan isu Arab lagi dah. Ini isu antarabangsa dah ya. Eh rakyat orang Yahudi sendiri eh, yang pernah duduk dekat Israel yang lari pergi ke Amerika ni eh, dan mula menentang Israel ni eh, kesan Charlie Kirk tahu tak Charlie Kirk eh, yang ditembak baru-baru ni telah menimbulkan gelombang-gelombang baru anti-Israel di Amerika kerana beberapa minggu sebelum Charlie Kirk ni kena tembak kena bunuh dia ni dah mula membongkarkan kejahatan Israel ni dan dah mula mengkritik rejim Israel ni eh. ha, jadi pembongkaran tentang penipuan dan kekejaman Israel ni dah lama dibuat oleh golongan muda di Amerika tapi apa bezanya apa bezanya pembongkaran yang dibuat oleh Charlie Kirk? Eh? Bezanya lah, Charlie Kirk ni asalnya sangat-sangat pro-Israel. Eh? Israel totok. Eh? Tapi beliau dalam sebulan sebelum dia dia mati kena tembak ni, dia dah mula berubah arah dan makan dan uh, kesan dia amat besar. Eh? Mungkin, uh, dia dah berubah arah, dia dah dia dah mula mengkritik Israel. Eh? Mungkin sebab tu beliau ni di, dibunuh eh? oleh ejen Mossad atau uh, sebab tu dia dia orang, dia orang suspek lah dia dibunuh di oleh Jebosat yang merancang pembunuhan tu. Eh. Uh, dalam sebulan dua ni muncul eh, uh, pembongkaran dia ya, tentang kejahatan-kejahatan Israel. Maknanya orang yang pro Israel, Israel totok ni ya, di Amerika dan banyak dapat support rakyat Amerika ni dia dikatakan boleh menang kalau bertanding presiden. Tiba-tiba bertukar eh, ya, bertukar dan kesan dia tu sangat-sangat dahsyat di Amerika eh. Ya. Ha. Dan dalam sebulan dua ni pula ya, dia kesan kali kek ni ya, ke atas um, persepsi terhadap Israel ni macam ni lah. Macam kalau macam rakyat biasa ya, Orang Kristian, convert masuk Islam, tak apa banyak kesan sangat. Tapi kalau ada satu mubalik ataupun padri besar, Kristian masuk Islam, kesan dia besar lah kan. Macam ni juga, bila Charlie Kirk ni yang totok Israel ni, dah berubah fikiran, dah mula mengkritik Israel, dah mula bongkar kejahatan Israel, pemikiran rakyat Amerika berubah. Dan kemudian dalam sebulan dua ni, muncul pula pembongkaran dengan bukti-bukti baru yang sebenarnya Israel bertanggungjawab merancang peristiwa 9-11 ataupun... Um, 9, uh, 11, uh, uh, bulan Oktober eh, yang mengorbankan beribu rakyat ribu rakyat Amerika. Sekarang ni tengah kecoh eh. Uh, satu Amerika ni kata oh betul Israel yang berancang. Banyak bukti-bukti baru dah keluar eh. Sebelum ni banyak keluar bukti tentang Presiden Amerika eh, Edward Kennedy ni ah uh, macam kanari ya yang dibunuh oleh Mossad pada tahun 1963 kalau tak salah ya uh, bila beliau ni cuba nak sekat program nuklear Israel jadi kejahatan Israel ni dah banyak terbongkar ya eh. malah Israel ni dah dibongkarkan banyak hantar ada agent ya eh, spy sampai ke White House pun ada spy ya eh. jadi tokoh-tokoh akademik keturunan Yahudi pun dah mula mengkritik Israel dengan sekeras-kerasnya jadi bukannya orang Arab saja orang bukan Asia saja orang Pakistan Islam ya eh. orang Yahudi sendiri ya eh. orang Yahudi sendiri dah mula kritik Israel ni eh. Ramai juga rakyat Israel ni yang lari daripada Israel ke Amerika mula membongkarkan penipuan-penipuan dan kekejaman Israel ni. Terutamanya tentang kejadian 7 Oktober ni. Eh. Ya. Ramai yang mula percaya yang peristiwa 7 Oktober tu memang sengaja dibiarkan berlaku oleh Israel. Ini diceritakan oleh rakyat Israel sendiri. Dikata mustahil lah Israel ni. Eh. Ya ha? Ah, rakyat Palestin kentut pun dia boleh tahu lah, mana kamera sana, kamera sini ni macam mana boleh masuk dia biar, dia saja biar eh? mana perisikan dia dah tahu eh? malah gelombang anti-Israel ni eh? sebenarnya dimulakan oleh rakyat Israel yang pergi ke Amerika eh. di Israel pun sendiri sekarang ni saban hari ya eh, ada saja tunjuk perasaan meminta setan Yahu ni letak jawatan dan hentikan rancangan nak menaluk Gaza hari-hari eh. Ya, -hari, eh. mana rakyat dia sendiri pun dah menentang babi setan jahuh ni eh. dia dah tak tahan dah ya. Eh. dia orang manusia juga tak tahan dengan kejaman eh. jadi ini ah. Eh, Ha, orang Israel sendiri yang tinggal di Israel lari ke Amerika bongkarkan kejahatan Israel ni jadi sebab tu lah orang percaya eh, kalau setakat orang Pakistan ke orang Malaysia ke orang Islam ke orang Arab kah, cerita pasal orang tak percaya ini orang Israel sendiri daripada Israel bekas askar Israel bongkarkan kejahatan Israel ni macam mana dia tembak budak-budak macam mana dia tembak orang ambil uh, makanan eh? ha, jadi rakyat Amerika dah mula sedar mula merah dah ini satu gelombang baru, gelombang ketiga ya. Ah, ha, gelombang ketiga. Gelombang pertama hanya simpati kepada rakyat Gaza. Gelombang kedua pro Palestin. Gelombang ketiga anti Israel. Ya. Jadi ini adalah Dan sampai uh, banyak video-video yang saya tengok Rakyat-rakyat eh. Amerika ni mula menyoal ahli-ahli uh, ahli-ahli kongres dia orang. Pergi ya, tanya-tanya eh. Kenapa kau support Israel lagi? Kau ni ambil duit IPEC, eh. ya. Ha. Contohnya ada satu video ni ya. Eh. Kena grill betul-betul. Oh, dah terpadam video ni. Hmm. Um. Oh, dah terpadam video tu. Ah, ha? ada uh, di mana beberapa orang ahli Kongres Amerika di mana-mana tempat telah dipersoal, telah ditenyak oleh rakyat dia. Ah, kenapa kau ambil duit EP kau ni makan rasuah. Ah, ha, kau makan rasuah ambil duit EP. sebab tu polisi-polisi dekat dalam Kongres itu Sok sokong Israel. Jadi setiap ahli Kongres dia dah mula di, dipersoalkan oleh rakyat Amerika sendiri. Ya, kalau yang muda ni. Eh? Ha? Ha. Jadi ini adalah perkembangan yang tak pernah terjadi selama 75 tahun. Eh. Dan dalam 40 tahun saya mengikuti perkembangan Palestin ni inilah kali pertama rakyat Amerika dan rakyat Eropah secara majoriti, eh, terutama sekali golongan muda, mengadakan tujuh perasaan anti-Israel. Eh. Bukan setakat uh, simpati kepada ga rakyat Gaza, bukan setakat pro-Palestin, anti-Israel. Mana dah sampai ke tahap ketiga dah. Eh. Ha. Maknanya dia punya anti-Israel itu lebih kuat daripada apa yang berlaku di Malaysia. Ni. Kita memang anti-Israel dah lama lah. Jadi pendek kata lah. Eh kezaliman dan kekejaman serta penipuan pihak Israel ini oleh masyarakat Barat ni eh, dah tak dapat dibendung lagi sebab ianya sekarang ni dibongkarkan sendiri oleh rakyat Israel keturunan Yahudi sendiri bekas-bekas tentera Israel sendiri ah bekas tentera Israel ni yang lari ke Amerika sebab tak bersetuju dengan aktiviti genocide Israel ni dan semua orang dah mula menggunakan perkataan genocide sekarang ni ya. dia dah tak peduli dah ha. Ya. nampaknya kempen kerajaan Amerika yang yang dirasa oleh Israel ni ah. Ya cakap sikit pasal Palestin je, oh engkau anti-Semitism, engkau anti-Semitism eh. Dia tak, tak peduli dah. Ya. Dan benda ni dah merebak di Amerika dan juga seluruh Eropah. Ini satu perkembangan yang saya tak pernah tengok dan harap-harap ya. -harap, eh, ini dapat mengubah eh, sedikit sebanyak polisi kerajaan Amerika ni lah ya. Eh. apa? Tak ada kuasa lagi kuat daripada kuasa rakyat dia. Ya. Dan benda ni akan jadi gelombang yang saya rasa. Eh, tak dapat dibendung. Walaupun Israel dikatakan membelanjakan beratus-ratus juta eh, untuk kempen propaganda media dia eh, tapi tak berjaya. Ah, eh, sampai Tiktok di Amerika tu pun dah ditukar dah eh, Di Amerika saja Kerajaan Amerika ni, syarikat Amerika Oracle beli eh Dia beli saham 80% lepas tu di Amerika Tiktok tunjuk lain eh. Dia tak nak tunjuk lagi berita-berita pasal -berita ni Tapi saya rasa ha, Pihak Tiktok ni tahulah eh Walaupun kerajaan Amerika je ni cuba sekat layak dia Daripada akses kepada Tiktok ni Haa eh, Uh, tapi dia orang ni mungkin ada ada lepas ni dia ada lah nak download app app tertentu kan eh, untuk pergi akses juga eh. Macam saya pergi Iran lah eh. Pergi Iran ni kita tak boleh akses Facebook, WhatsApp, YouTube semua tak boleh eh. Uh, tapi uh, sampai sana dia boleh dia boleh, bagi, dia boleh bagi kat you jual satu SIM card yang eh. ini waktu dia tolong saya download satu app ni uh, kau boleh dapat. Semua boleh dapat eh. Ah uh, tapi uh, saya tanya ini tak kena tangkap lah. Dia kata kalau orang luar ya, kerajaan Iran tak apa-apa sangat. Tapi dalam rakyat dia, dia memang trik lah tapi dia macam tutup selama tu ya ray rem pun dah banyak dah boleh boleh akses ke media sosial ya eh. jadi terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya hampir 25 minit hari ini dan jangan lupa uh, support channel saya ni sebab apa channel saya ni dah kena shadow ban dengan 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 uh, YouTube ni eh dah kena shadow ban ha? tak bagi ha? sebab apa saya banyak maki Israel ni saya tak peduli eh kau nak ban terus pun aku tak peduli eh aku buka lagi satu eh aku buka lagi satu eh ha? jadi bersedialah kalau tiba-tiba saya tak bersiaran dia maknanya dah kena dah kena tutup lah ya eh? ha, sebab apa Ah, ha, kau kau dah dia aku puas hati nak makin kau. Ah <laughs> ha, makin kau eh. Dan kalau tak ni insyaallah lepas ni saya akan buat uh, channel dalam bahasa Inggeris juga ataupun mungkin saya akan guna channel ni ataupun saya buka satu lagi channel dalam bahasa Inggeris sebab apa saya mahu apa yang kita rasa ni disampaikan kepada pendengar-pendengar yang berbahasa Inggeris di negara-negara lain, di negara Eropah Ah eh. ha, sebab apa? Takkan kat Malaysia ni semua orang mana menyampah dengan Israel ni kan? Ha, ah. Yeah. Ya, insyaallah insyaallah ah. Ha. Tapi kalau saya buat channel bahasa Inggeris, mungkin saya dapat bersiaran sekali ya sehari ni bahasa Melayu. Mungkin bahasa Inggeris saya buat seminggu sekali lah ya. Seminggu sekali lah. Grab ha, geram juga. Aku nak cakap juga cakap putih ni supaya dia orang ni dengar eh. Tapi saya rasa kalau saya buat channel bahasa Inggeris, entam babi setan Yahun ni, entam Israel ni tak lama lah channel tu ya. Eh. <tapi> Jadi support channel ni, like, subscribe dan share dan jangan lupa support tim demi negara, support kedai YB Barrel, boleh WhatsApp 01133009817. Kita ada katalog dekat situ eh. semua produk dekat situ dan 5% daripada hasil jualan ini kita akan gunakan untuk kerja-kerja kemasyarakatan dan kerja-kerja amal seperti yang cakap tadi lah ya. pelandangan dan ada banyak kes-kes yang kita selesaikan lah ya. ha, kalau nak tahu banyak kes selesaikan tu boleh masuk ke uh, youtube YB Barrel kita ada update lah selalu ya. Ha. seperti saya kata kena ban Titi kena hentam Israel ha, tiktok saya dah banyak kali kena ban lah <laughs> mungkin saya punya youtube ni tak banyak sangat uh, follower tak banyak subscriber ni tak kacau lagi tapi dia potong-potong banyak kali eh. Dah bagi warning banyak kali. Ada je. Eh? <laughs> lagi ni lagi aku baki babi setan jauh oh. ni. Tak ada sensor sensor semua eh. <laughs> betul betul. Insyaallah saya akan buat seminggu sekali dalam bahasa Inggeris eh. Okey. Uh, oh ada komen kena delete ya? uh, Bahasa Inggeris. Jadi eh, terima kasih kepada semua dan jangan lupa like, subscribe dan share support channel ni. Insyaallah eh saya akan mulakan dengan channel bahasa Inggeris uh, seminggu sekali eh. Assalamualaikum. Bye. Cakap Inggeris ni nak maki lagi sedap eh. <laughs>